Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera ladies and gentlemen, abang kakak, nakaman-nakaman semua Alright, so pada hari ini saya nak buat analisis kepada manga One Piece chapter 1074 Macam biasa, bila video ni keluar, bila korang nak tengok video ni, spoiler untuk chapter 1075 telah pun keluar So macam biasa tugas korang jangan komen apa-apa tentang chapter 1075 Tapi kalau korang ada soalan tentang chapter 1074, korang boleh tinggalkan komen korang dekat bawah lah Macam biasalah, okay, korang pun dah tahu dah konsep ID studio, jangan komen spoiler ataupun bagi hint ke apa ke tentang chapter 1075 ataupun lebih tepat manga one piece chapter 1075 yang akan keluar pada minggu inilah so jangan komen apa-apa tentang uh, chapter 1075 alright so chapter 1074 ni kalau daripada segi kasarnya saya boleh cakap chapter yang chill dia dia tak dia ada hype dia tapi dia hype macam chapter-chapter yang lepas untuk saya. So, saya rasa korang boleh tahu daripada benda ni ni daripada saya punya video reaction dan juga collab saya dengan Webro di mana video collab dengan Webro telah pun keluar pada pukul 5 petang tadi. Video ini akan dikeluarkan pada pukul 10 malam. Video collab dengan Webro dah keluar. Korang boleh check. Dekat situ kita ada borakkan tentang teori Morgan putar belit cerita dekat surat khabar daripada kes Sabo sampailah ke kes uh, Vegapunk sekarang ni. So, kita ada borak dekat situ lah. So, korang boleh check collab dengan Webro tu nanti. Tapi tak apa. Jangan risau Dekat dalam video ni kita just akan sentuh sikit saja Pasal benda tu ok Saya saya tahu akan ada orang cakap um, Tolonglah explain, tolonglah explain tapi Korang kena tengok video yang Webro tu lah Sebab kat sana saya lagi explain lagi mendalam Kalau saya buat video tentang analisis benda yang sama lagi Video ni dia akan jadi panjang uh, So saya kalau boleh saya nak minimumkan dalam under 30 minit Video analisis setiap analisis bermula daripada analisis yang lepas So kalau boleh saya nak buat under 30 minit lah sebab saya tahu you guys pun tak suka sangat video panjang-panjang ni. Jadi sebab itulah kita pecah-pecah kan. Ada analisis, ada collab dengan bro dan juga ada reaction. Okay. Dan juga ada live. Ah, ha, okay. Lagi satu saya nak cakap live hari Ahad ni on. Pukul 9 malam kita akan borakkan tentang chapter 10775 Dan nanti dekat ending video saya akan bagi tahu tentang reverie Ah ha, Reverie Malaysia yang kali kedua kita akan buat pada hari Jumaat ini Lebih-lebih detail dekat penghujung video nanti lah Alright so Manga One Piece chapter 1074 bertajuk MK3 Ataupun Mark 3 ha, Bila korang dengar Mark ataupun MK ni Dia kalau saya lah bila saya pertama kali baca saya macam oh ini mesti ada kaitan dengan robot, mesti ada kaitan dengan teknologi dan yes, benda itu ada kaitan dengan pasifista. Benda itu adalah pasifista yang telah pun dicipta oleh Dr. Vegapunk. The new and improved Vega uh, Vegapunk. Eh, Vegapunk punya pula. Pasifista. Uh, okay, nanti saya akan explain lah pasal benda itu. Macam biasa, saya ada analisis, uh, saya ada manga official dengan saya. So, saya punya analisis video kepada yang mungkin tak biasa, memang gunakan official. Saya buat analisis menggunakan official punya manga. So, Dekat dalam cover story kali ni macam mana yang saya dah pernah bagi tahu dekat korang dulu di mana kita dapat tengoklah mereka bertiga bergaduh iaitu Shiza iaitu Shiza, Queen dan juga Judge di mana bertajuk Jerma Double Six Ah and Emotional Execution Volume 30 Three Bitter Rivals in the perpetual war to be number two. Di mana orang bertiga bergaduh untuk jadi nombor dua. Nombor satu siapa? Nombor satu Dr. Vegapang lah. Alright. So, saya rasa dalam apa yang akan berlaku the next cover story which is uh, chapter 1075 ni. Mungkin kalau korang dah baca spoiler, mungkin dah keluar lah kot spoiler. Tapi, saya saya akan buat prediction lah sebab saya memang tak baca spoiler. Saya rasa dia uh, sambung lagi pasal benda ni. Mungkin kita dapat tengok yang diorang dah mula uh, pergi. Macam, okay, seorang dah tinggalkan Max. Seorang tinggalkan Max. Seorang tinggalkan Max. Ataupun, mungkin Miss Bucking stopkan pergaduhan mereka. Ataupun, mungkin Dr. Vegapunk yang stopkan pergaduhan mereka. And, lepas tu, diorang semua pun benci Dr. Vegapunk juga. Uh, mungkin benda yang macam tu lah jadi. Apalah, kita sama-sama tengok lah. Tapi, kita pada saya lah setakat ni Jerman Double Six punya apa cover story ni memang best lah saya cakap dengan korang terus terang, terang lah dia kalau nak compare dengan Beji punya story tu saya rasa yang ini saya lagi macam macam best lah sebab ada kaitan dengan Max kita akhirnya dapat tahu oh Max ni macam ni macam ni siapa founder Max macam mana Makmal Labs rupanya Makmal Labs tu adalah kapal yang pernah franki ah banyak benda nanti kita akan borakkan saya rasa saya akan buat live mengenai Max dalam masa I think between these two weeks saya akan buat live hari Rabu saya akan cerita pasal maths. Ah uh, nanti saya akan explain lah. Nanti saya akan bagi tahu lah dekat community post jadi ke tak. Alright. Okay. So, chapter bermula dengan uh, di Labo Phase 8 Hit di mana kita dapat tengok ejen-ejen -agen CP0 yang ranking bawahan telah pun berlawan dengan Pasifista. Dan Pasifista ini adalah the new and improved Pasifista. Iaitu Pasifista Mark 3 lah. PX3 041. 041 tu dekat baju dia tu kalau korang perasan PX3 041. 041 tu adalah nombor uh, orang kata nombor kuantiti. Eh. Nombor kuantiti. Eh. Saya tak tahu macam mana apa dalam terms dalam bahasa Melayu dia tapi dia ada semua ada 50 unit yang dekat cover dekat check, apa page pertama ini adalah Pasifista Mark 3 yang nombor 41. Ah ha, okey. Saya tak tahu terms dia nak guna saya tak tahu nak guna terms ayat apa. Tapi saya rasa kau orang fahamlah kot. So kita dapat tengok yang kat sini yang dia cakap dekat sini Naval Science Team Battle Weapon Pasifista. Dan orang dekat sini cakap ini adalah Vegapunk's invention the ultimate protection. Uh, di mana kita dapat tengok Pasifista kali ni dia dah berbeza dengan Pasifista dekat Marineford dulu. Pasifista yang kali ni, ladies and gentlemen, dia ada bubble shield. Kuasa bubble shield ni memang kalau kita boleh tengok ni memang oi, oh, power lah. Memang power, ladies and gentlemen, kalau kita boleh tengok dekat sini. Dan nama dia memang The Pacifista Mark III lah Okay Dan agensi CP0 tu macam pelik lah Siapa yang bagi arahan Dan kita dapat tahulah Siapa yang bagi arahan Orang itu tak lain tak bukan adalah Sentomaru Sentomaru masih lagi ada Tapi dia injek teruk Okay sekarang ini Dan dia memang sekarang ni Tengah nak cuba bagi Luffy dan juga Dr. Vegapunk escape lah Dan dia teringat balik apa yang Luffy cakap Di mana Luffy janji dengan dia Dia nak bawa Dr. Vegapunk keluar daripada Egghead Di mana yalah kita tahu sekarang government nak bunuh Dr. Vegapunk Dan Marines pun dah on the way So sekarang ini Santomaru cuba untuk tolong dia orang lah Dan kiranya sekarang ni Santomaru dah kianat Marines lah Ah ha, macam tu Alright So Kita dapat tengok yang dekat sini dia cakap What worries me now Di mana dia cakap Apa yang merisaukan dia sekarang Dia cakap adalah is that the navy keeps looping its communication to prevent us from getting updates. Ah dia cakap macam tu. Apa maksud dia tu ladies and gentlemen? Di mana sekarang ini navy dia orang macam limitkan contact dengan AHE supaya AHE ni tak dapat update daripada luar. Ah macam tu, okey. So kemudiannya si Senomaru cakap macam saya cakap tadi dia dah rasa diri dia tu adalah pengkhianat kepada uh, kepada itulah kepada Marine rebel kepada Marine dan kemudiannya kita dapat tengok dia telah pun deploy semua Mark 3 iaitu pasifista yang berlawan dengan uh, CP0 punya agent tadi tu tapi kali ini kesemua Mark 3 telah uh, yalah kesemua Mark 3 pasifista Mark 3 telah pun di diarah untuk pergi lawan tolong uh, Luffy dan juga Dr. Vegapunk untuk escape nanti. So sekarang ni kita dapat tengoklah 50 unit telah pun pergi. Total sekarang ni ada 49 lah, satu telah pun pergi berlawan. So ada 49 lagi telah pun di deploy oleh Sentomaru untuk pergi lawan sekali. Ha, okay. Dan dia cakap, make sure your creator gets off this island alive. Ha, itu mission Pasifista sekarang ni. Sekarang inilah di mana diorang kena pastikan Dr. Vegapunk dan juga Straw Hat Pirate keluar daripada egg ni secepat yang mungkin lah dan dalam keadaan yang okey. okay. Ha, okay. Alright, so kalau korang tanya saya tentang Pasifista kali ni, Pasifista kali ni nampak macam okey lah, dia okey and upgrade dia tu yang bubble shield tu memang saya suka dan nama dia Mark III tu sendiri memang lawa. For, for me like memang okey lah nama dia tu dan dia punya design seperti yang dekat Marineford dulu memang macam kuma tapi kali ni dia dah lain sikit lah. Alright, so saya rasa okey je lah untuk Mark III ni. So kemudiannya kita kembali balik ke label Phase 8 Head Iaitu lab Dr. Vegapunk lah Di mana Luffy macam yang kita tahu Dia tengah cari Dr. Vegapunk bersama dengan Chopper Dan uh, kat sini ada komedi sikit Di mana Luffy macam rosakkan hoverboard tu Lepas tu Chopper cakap Aku tak ada duit <laughs> Aku tak ada Aku tak cukup duit Nak bayar balik Apa benda yang kau dah rosakkan ni kan Haa macam tu Tapi of course lah Dr. Vegapunk Saya rasa tak ada pun nak nak charge dia apa-apa pun Mungkin kalau ada pun itu just joke Macam tu je dah nanti <laughs> So, kita dapat tengok yang macam dia, dia cari, Luffy cari mana Bonnie, mana Dr. Vegapunk lepas tu Shaka cakap, Bonnie ada je kat sini ni kat monitor ni, kita boleh tengok semua benda ikut monitor ni lepas tu Luffy macam, kenapa tak bagi tahu aku macam daripada awal lagi Haa uh, macam tu, Luffy dia tak tahu yang ada monitor dekat situ kan So, uh, itu panel yang fun, fun panel lah untuk saya dan kemudiannya kita dapat tengok The Gang, The Gang is now masuk ke dalam uh, lab lah di mana Zoro dan Brook dan juga Stussy telah pun masuk ke dalam lab Dr. Vegapunk itulah dan kita dapat tengok Zoro hui Brook Stussy pakai pakaian Egghead ladies and gentlemen. So sekarang ni dia orang dah pakai pakaian Egghead dan complete lah kesemua pasukan Mugiwara no Ichimi telah pun kita dapat tengok semua pakaian Egghead dia orang. So kalau korang tanya saya mana yang paling best, mana paling lawa, mana paling okey semua kan? Saya tak bias tapi saya akan cakap Roronoa Zoro. Saya rasa korang pun setuju dengan saya Zoro punya pakaian kali ni dia macam different lah ha, Untuk saya dia macam dia lain daripada lain lah Zoro yang kali ni Dia dia nampak cool lah for me ha, Dengan letak pedang kat belakang lepas tu Macam pakai jaket macam tu Ui, Lawa memang lawa Brok pun ok, Stussy pun okey. So ya yeah. Kita dapat tengok dia orang telah pun masuk ke dalam lab dan Zoro cakap bukan kita patutnya nak pergi belayar sekarang. Lepas tu Brok pula dia cakap ini adalah island of the future kan future is now kau tak salah saya dah cakap it's like the future dia kata this place really is quite remarkable it's like the future dan kemudiannya Stussy cakap dia risaukan keadaan Stella lah which is Dr. Begapang yang betul dia cakap macam tu So kita dapat tengok full uh, cover page uh, Bukan cover page lah Double spread Di mana kita dapat tengok semua kru ada kat situ Termasuk Stussy, Zoro dan juga Brook Tapi Lilith tak ada Lilith dan Pythagoras tak ada dekat situ Kesemua Dr. Vegapunk ada dekat situ Kecuali the main body Stella dan Lilith Dan juga Pythagoras Pythagoras kita tahu nanti apa jadi kat dia Tapi Lilith, Lilith hilang I don't know where, okay? Kita tak tahu dia pergi mana dan kita dapat tahu daripada Syaka yang diorang tak boleh escape daripada labor face tu Daripada lab tu sendiri sebab shield dah kembali balik dan diorang tak boleh nak tutup shield tu uh. So dia perlukan masa untuk betulkan balik benda lah tu Dan pasukan Stohat Pirate telah pun dikerah Dan diorang setuju lah diorang pun nak buat benda tu Iaitu diorang kena cari Dr. Vegapunk lah Diorang kena cari yang the main body Stella tu lah Okay So, diorang cari ah uh, doktor Vega Pang kat situ tapi chaka telah pun bagi tahu kat dia orang yang okey dekat monitor ni selalunya kita boleh tengok semua benda apa yang berlaku dekat area ni tapi mungkin disebabkan seraphim punya attack tadi kita dapat tahu yang uh, snail cam ataupun nenden mushi yang macam CCTV tu telah pun uh, macam terkenalah serangan daripada seraphim tu so dia macam tak berfungsi sikit Okay. So diorang memang kena cari Dr. Vegapunk lah So bila dia tengah-tengah cakap macam tu Kita dapat tengok Robin dengan Nami Macam fokus apa Syaka cakap Tapi dekat panel belakang tu Panel yang for me kelakar lah Di mana kita dapat tengok Sanji pertama kali melihat Stussy secara depan-depan Ah, -depan. uh, Pertama kali dia dapat tengok Stussy depan-depan Dahlah Stussy tu clone Lepas tu dia tengok Stussy Oh dia terus suka lah Dia terus suka uh, So selepas itu kita dapat tengok Nami cakap Okay kita nak cari Dr. Vegapunk Aku nak tolong cari Dr. Vegapunk Dan aku juga kalau boleh nak cari harta <laughs> okay lah macam biasalah Nami lepas tu Brok pun ikut saya rasa Jinbei pun ikut Nami juga sebab Jinbei ada dalam scene tu dan kemudiannya Stussy pun nak ikut juga Stussy pun nak cari juga Dr. Vegapunk sebab dia risaukan Stella di mana dia cakap I search as well I'm concerned dia kata ah, dan kemudiannya Sanji macam ah Stussy sama oh, dia, tak dia, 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 dia kata macam ni oh ho ho let me take along Madam Stussy ah, macam tu Okay, so Sanji ikut Stussy, lepas tu Zoro pun sama juga. Ah, panel ni memang kakak. For, for me panel ni sampai end of one piece nanti pun kalau ada pun panel ni dia memang takkan tak buat saya gelak lah di mana kita dapat tengok Zoro dia nak ikut juga dia nak ikut juga cari Dr. Vegapunk tapi Sanji macam eh jap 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 marimu jap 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 mosik mosik jap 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 kau nak pergi cari juga lepas tu dia nangis dia cakap Siapa nak cari engkau nanti Kalau engkau sesat ah, uh, Okay saya ringkaskan kepada korang Sebab tu Chopper pun setuju dengan Sanji Dan Robin pun Saya rasa ini first time Robin join gag macam uh, Join benda macam ni Di mana dia cakap Just be Kalau dalam TCB dia cakap Just be a dear Okay dia cakap macam tu Kalau kat sini Be a good boy Warn you Dia cakap macam tu ah. Uh, so Kalah-kalah Sanji daripada Korang boleh tengok emotion Sanji kan Dia daripada happy tukar jadi cinta, tukar jadi marah, tukar jadi sedih untuk Zoro. Ah, uh, so panel ni memang for me kelakar lah, alright. So kita dapat tengok dia orang semua pergi cari Dr. Vegapunk dan dalam lab tu sekarang ni tinggal Luffy dengan Zoro je. Dan surprisingly, Luffy dengan Zoro ditinggalkan bersama Lucci dan juga Kaku. Uh, kita tahu Lucci dengan Kaku telah pun dipengsankan ataupun ditidurkan oleh Stussy dekat chapter-chapter yang lepas. Dan kita dapat tengok Zoro dia macam, uh, okey lah takpelah semua orang pergi kan. Ramai orang pergi tu boleh kot cari kan. Uh, takpelah. Lepas tu dia tanya Luffy, kau ni all out ke sampai penat macam ni kan? Lepas tu Luffy cakap dia sentiasa all out. Dan dia orang teringat dan dia orang macam tak sangka kita jumpa lagi dia orang berdua ni kan. Which is Lucci dan juga Kaku. Lepas tu macam uh, teringat balik kat Water 7. Lepas tu dia orang ada cerita tentang Ice Boss uh, Okay So For me like itu touching moment untuk saya Teringat balik Water 7 kan uh, Right So Kita kembali Kita pergi pula ke The Pow Room Lab Di mana tempat Memori Kuma berada Kita dapat tengok yang Bonnie telah pun tolak Dr. Vegapunk dalam flashback Dan uh, sebab tu lah Dr. Vegapunk hilang Sekarang kita tak tahu Dr. Vegapunk kat mana Okay, ini make sense lah Logik lah Dia tolak Vegapunk keluar daripada bilik tu or something Dan tiba-tiba Seraphim attack pula tempat tu So, kita dapat tengoklah dot dekat situ kan sebab tu Dr. Vegapunk hilang dan Dr. Vegapunk Pang pun dalam keadaan budak dia bukannya dalam main body dia dia dalam keadaan baby dalam keadaan budak so sebab itulah boleh hilang dia orang pun yang dekat dalam lab Shaka semua tu kan Luffy semua dia orang memang tak tahu yang Vegapunk Pang telah pun tukar jadi baby sekarang sebabkan power Bonnie alright tapi itu saya tak nak cerita banyak sangat saya nak cerita tentang back story Kuma sekarang ini kita dapat tengok Kuma Bukan Kumar lah. Kita dapat tengok Bonnie dulu. Bonnie dia nampak ada seorang budak kecil dekat situ okey dia dapat tengok ada seorang budak kecil dan budak kecil tu menangis dia pun macam eh siapa budak ni kan dan kita as reader kalau macam saya saya memang tahulah itu adalah kuma sebabkan kita pernah saya pernah tengok SBS waktu Oda lukis yang sh Shishi waktu kecil tu dan kita dapat tengok dalam ni memang itu adalah kuma lah sama kalau korang compare kan dan itu memang 100% kuma dan kita tengok Kuma nangis Dan secara tiba-tiba ada, ada orang pujuk dia macam tu lah Di mana macam Eh kau kena kena ikut kita orang Kau kena balik semua, semula ke sana Kalau tak dia orang akan bunuh kita semua Ah ha, Macam tu Lepas tu Kuma macam Eh tak nak aku tak nak balik Aku tak nak balik Dia sambil, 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 sambil nangis kan dia, dia tak nak balik Dia tak nak balik Dia tak nak pergi sana kan Dia cakap macam tu Ah ha, Dia nangis-nangis macam tu Lepas tu Bonnie macam Ha? Dia, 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 dia perasan itu adalah ayah dia Dan dia cuba untuk pergi tolong Tapi dia tak boleh nak gerak Dia macam dia tak boleh nak pergi ke situ kan Dia macam pelik macam tu Lepas tu dia nangis kumar masih lagi nangis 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 lepas tu dia kata kalau dia pergi sana dia lagi rela orang kata macam mati dekat situ daripada patah balik pergi tempat yang orang dua orang nak tu nak bawa dia balik Ah, macam tu So macam Dia lagi rela Dia tak pergi sana lah Macam tu ah. Dan kita dapat tengok Dekat bawah tu pula Selepas itu kita dapat tengok Ada orang pula Pergi bully dia Bukan orang yang siluet Yang kat atas tu eh Dia siluet baru pula Di mana ada orang Pukul dia Pukul budak kecil tu lah Which is pukul kuma Dan kita dapat tengok Ada macam gambar castle Dan sebelah tu kita dapat tengok Macam ada Celestial Dragon punya Suit Bayang-bayang Dia tu siluet dia tu Macam Celestial Dragon lah dan, ladies and gentlemen, saya rasa kita, walaupun belum confirm lagi, tapi saya rasa saya boleh confirmkanlah dekat korang. I might be wrong, tapi Kuma adalah bekas slave kepada Celestial Dragon. Okay, dia punya backstory adalah dia bekas slave dan dia nak larikan diri daripada tempat tu dan kita dapat tengok bila Celestial Dragon dapat tahu, memang dia pukul lah sebab slave, slave kan. Uh, okay, tapi saya tahu akan ada orang cakap, oh Kuma tu kan raja, macam mana pula boleh jadi slave kan? Ini waktu dia kecil. Ha, dia jadi ni waktu dia kecil Mungkin selepas dia escape tu Dia dapat jadi raja or something ha, Nanti kita akan dapat tahu lah Backstory dia tak lama lagi Alright So Kita dapat tengok Bonnie dia Dia sedih sangat Okay Dia sedih sangat Lepas tu dia keluar dari dia, dia macam Dia, dia dah tak pegang benda bubble tu Kumar punya memori tu Dan Kita dapat tengok dia kembali balik ke Ke, ke dunia yang betul ni Ke, dun, ke egghead balik Dan lepas tu kita dapat tengok yang dia macam Teringat balik ayah dia semua dan dia cakap aku kena kuat kalau tak aku takkan dapat tahu semua kan a uh, macam tu so dia dia kena kuatkan diri dia, dia lah dan dia saya rasa dia akan pegang balik benda tu dan tengok memori tu dan bila dia tengok tu kita pun akan dapat tengok sekali apa yang berlaku lah dan mungkin time itulah kita akan dapat flashback kuma ataupun back story kuma lah tapi sini dia macam parallel kepada Zoro punya kalau kau orang dah tengok up saya dengan Webro, tak apa saya explain kat sini um, Scene sini sebenarnya dia parallel sikit tau dengan scene nothing happen di mana bila Bonnie sentuh Kali pertama Dia dapat tengok benda macam ni Which is dia dapat tengok Ayah dia waktu kecil uh, Dipaksa kembali-balik Menjadi Menjadi slave tu kalau betul Dan Celestial Dragon Kalau betul Bully dia Like pukul dia macam tu kan Ini macam sikit je Lepas tu dia dah macam Dah tak tahan dah Sama macam Zoro Bila Zoro pertama kali dapat uh, Kesakitan Luffy tu Macam dia baru Ambil sikit Macam Kuma bagi sikit Dia terus rasa sakit gila uh, Tapi Walaupun dia rasa sakit macam tu Walaupun rasa macam tak nak pergi Dia kena pergi juga Sama situasi macam Bonnie ni Di mana dia kena pergi Uh, okay. Alright, so itu tentang uh, Bonnie Dan kemudiannya kita dapat tengok Pythagoras, ladies and gentlemen Pythagoras masih lagi tengah jalan-jalan Dekat Egghead tu Dan dia melalui tempat Di mana Seraphim dicipta Dan secara tiba-tiba dia perasan Ada orang dekat belakang dia Dan secara tiba-tiba Bila dia pandang orang dekat belakang tu Kita dapat tengok Lab tu meletup uh, So, kat sini lah kita dapat tahu Yang ada traitor among them Ada traitor, ada pengkhianat Dalam pasukan uh, pasukan Vegapunk ni lah saya tak rasa Straw Hat Pirate siapakah orang yang saya rasa pengkhianat saya akan cakap Lilith sebab bila lagi kita nak tengok evil side dia dan kemudiannya kita dapat tengok uh, siapa nama tu mungkin Karibu mungkin Karibu dan kita dapat tahu yang si Pythagoras lalu dekat tempat Seraphim kita dapat tengok yang dia, dia lalu kat tempat Seraphim dan bila dia lalu kat tempat Seraphim tu ladies and gentlemen kita masih lagi tak tengok kalau betul ada lagi tiga Seraphim iaitu Moria, Dua Flamingo dan juga Crocodile Tiga ni kita belum tengok lagi dan dia tiga ni evil. So, dia lalu dekat tempat Sarafim. Mungkin tiga Sarafim tu masih lagi berada dekat situ. Dan bila nampak Pythagoras ni, dia ambil kesempatan time ni. Uh, mungkin, kita tak tahu. Ha, uh, korang rasa siapa traitor tu? Korang boleh tinggalkan pendapat korang dekat bawah lah. Mungkin boleh jadi Pythagoras sendiri. Mungkin boleh jadi Shaka. Uh, kita tak tahulah. Okay? Korang rasa siapa? Kalau saya, saya akan cakap Lilith lah. Okay? Saya akan tetap stick kepada Lilith. Walaupun I think it's not Lilith tapi... Lilith lah bila masa lagi nak tunjuk di evil kan Tapi Yelah banyak tapi dia kan sebab kita tengok dekat lah chapter dia dengan Edison tu dia macam care kat Edison takkanlah dia nak buat macam tu dekat Pythagoras uh, Tapi bila masa lagi kita nak tengok dia punya evil side tu uh, Okay Alright So kita dapat tengok seterusnya panel seterusnya kita keluar daripada airhead -air, kita pergi ke satu tempat kita tak tahu kat mana tapi itu adalah bilik Morgan Di mana Morgan punya macam Macam balon macam tu lah okay di mana dia punya news punya tempat headquarters dia masa tengah terbang bersama-sama dengan burung-burung uh, apa news koko dia telah pun dapat insight tentang apa yang berlaku dekat EH. Saya tak tahu macam mana dia boleh dapat uh, berita daripada EH tu tapi kita dapat tengok dia baru lepas cakap dengan seseorang lepas tu dia terus bagi tahu apa yang berlaku kat EH. Ah uh, okey dia bagi tahulah okey apa jadi kat EH semua Vegapang, Luffy, Marine pun nak datang kat sini kan. Ah uh, okey. Alright. So lepas tu dia ada macam cakap lah Ini adalah Ohara punya cerita lagi Apa Cerita macam Ohara Lepas tu dia orang Dia macam tak percaya lah Yang government nak buat macam tu Kat Dr. Vegapunk Lepas tu dia bagi tahu yang oh, okey secara tiba-tiba Luffy pun ada dekat situ Emperor Sohai Luffy pun ada dekat situ Yonko Mugiwara no Luffy ada dekat situ so dia telah pun buat satu keputusan yang for me agak BODOH sikit lah okay? di mana dia telah pun manipulate cerita tu di mana dia cakap dia telah pun buat headline dia Strahd Luffy, Emperor of the Sea, which all war with Navy at Egghead, holding Vegapunk hostage Di mana dia cakap Luffy tu ambil Dr. Vegapunk sebagai tebusan. Dan kenapa Morgan buat macam ni? Sebabkan dia nak duit daripada government uh, Dia siap cakap lagi dekat member dia, eh bukan member dia lah, dekat pekerja dia Nanti collect, ambil duit dekat government ah, ambil duit kat government. Di mana dia cakap kalau dah bahasa Inggeris, the government should be very grateful and I need you to collect their gratitude in liquid cash. Dia cakap macam tu. ah, okay. So, itulah dia sebabkan Morgan, Morgan buat macam tu dan saya tiba-tiba kita dapat tengok ada macam seseorang tak bersetuju dengan apa yang Morgan buat ni dan kita dapat tahu orang tu tak lain tak bukan adalah the returning. the, the returning. Nefil Tari Vivi Princess of Alabasta Di mana kita dapat tengok Vivi telah pun kembali Dan bersama-sama dengan Vivi Vivi tak seorang Vivi tak seorang Dekat tempat Morgan tu Ada lagi seorang Iaitu Wapul ah, The man himself <laughs> Wapul is back Iaitu King of Evil Black, Black Drum Kingdom Wapul Okay Alright Dekat sini hari tu dekat live Saya ada borakkan tentang teori Yang sebenarnya Wapol ni tahu Tentang rahsia Imsama Yang eliminate semua tu kan Lepas tu saya tak ada silap Saya rasa Ali King kot Di mana dia cakap Translation dekat uh, Official mungkin berubah Sebab ayat yang The government will arrest us tu kan Tapi kalau dekat sini Saya tak tahu Ali King Dia tengok ke tak benda ni uh, Dia cakap kat sini Dia guns Whack us next So dia macam Sama lah So dia punya dia punya ayat tu lebih kurang sama. So saya rasa saya lagi stick, saya akan stick lagi dengan teori saya di mana Wapul ni sebenarnya tahu tentang kewujudan apa yang berlaku lah. Di mana mungkin dia tengok Gorose bunuh kobra. Uh, itu pun teori juga okay, Kita tak tahu siapa Apa yang berlaku dekat Cobra Sebenarnya siapa yang buat macam tu kat Cobra Tapi saya rasa Gorose lah okay? Sebab dia pergi jumpa dengan Gorose Lepas tu mungkin sama sama Wapul nampak benda tu And ataupun Wapul pun sama kes macam Sabo Mungkin dia nampak Im sama Lepas tu dia nampak Gorose macam tu Sebab tu lah dia bersembunyi dengan Morgan Dan kita dapat tengok kat sini Dia memang takut Dia macam takut tau lah kalau sini kita tengok kan uh, Dia memang takut sangat Lepas tu dia cakap okay, Kita kena ucapkan terima kasih Dia cakap kat baby Kita kena ucapkan terima kasih Dekat Morgan Sebab Morgan ni uh, He's the one Hiding us in the first place Dia kata Sorokkan orang. Kenapa kau kena sorok kaki okay, Kalau Vivi kita faham lah Ada kaitan dengan Cobra Ada kaitan dengan Alabasta Tapi kenapa Wapul Why this man Kau kena sorokkan dia Kenapa Kenapa Wapul ni Kau like kau kena sorokkan dia. Saya rasa ialah dia tahu tentang apa yang berlaku. Mungkin dia tahu tentang rahsia Gorose, mungkin dia tahu dia nampak benda apa yang berlaku dekat Reverie. Kita tahu dia ada dekat Reverie dan apa yang berlaku semua benda tu pun dekat Reverie. Ah uh, so inilah dia sebab kenapa Wapul berada dekat sini I think. Ah uh, okey. Dan Vivi dia macam biasalah dia dia kata uh, Luffy takkan buat perkara macam tu semua dan dia kata sebabkan benda putar belik putar belik cerita ni lah yang dia tidak suka World Economic Journal. Ah uh, okey. Dan uh, saya, saya, saya saya ulang sekali lagi lah Mungkin ada yang tak sempat nak tengok live hari tu Di mana um, Saya buat Saya buat teori lah di mana Apa yang Morgan tulis selama ni Sebenarnya dia putar belik jugalah Di mana contoh insiden paling besar adalah Captain Kobe insiden tu lah Di mana kita dapat tengok Dia tulis Blackbeard culik Kobe Okay Dia cakap Blackbeard culik Kobe Dan sekarang ni dia pula cakap Luffy uh, ambil uh, uh, Vegapunk sebagai tebusan dia macam parallel lah benda tu So saya tak rasa yang Blackbeard colik Kobe Saya tak rasa uh, So jangan I think like Kita jangan percaya sangat lah Apa yang berlaku kat surat khabar tu so, selagi kita tak dapat tahu perkara yang betul uh, Dan nanti dekat bawah nanti Iaitu final Final Orang kata final Final uh, Page nanti Ini dah final page lah Final Orang kata apa lah? last punya scene lah dekat dalam chapter kali ni di mana uh, Morgan cakap benda ni semua adalah entertainment untuk dia. Ah macam tu. Okey, so saya rasa cerita, selama ni Morgan memang putar balik cerita lah. Cerita Kobe tu pun dia putar yang semua cerita-cerita baru-baru ni semua diputar balikkan lah dekat uh, surat khabar tu lah. Dan dia ada juga mention tentang Vivi yang okey, kau kau ni apa You were bowling your eyes out yesterday little girl Haa ah, macam tu Di mana macam Vivi ni menang Semalam ni macam menangis menangis gila Sekarang ni kau Kau macam ni pula Haa ah, macam tu Kenapa dia nangis mungkin ada kaitan dengan Cobra lah Iaitu ayah dia Apa jadi kat Alabasta ke apa kan Okay So, itulah dia di mana terakhir sekali kita dapat tengok dalam chapter kali ni, Morgan cakap this is all entertainment. Ha, dia cakap, it's not about fact or fiction. It's about what sells. News is the biggest entertainment of all, baby. Ha, okay, entertainment dia kata. Ha, uh, so ladies and gentlemen itulah dia tamatnya chapter 1074. So macam mana apa pendapat korang tentang manga One Piece chapter 1074? Korang boleh komen fakta betul ah uh, korang boleh komen pendapat korang dekat bawah. Macam biasa kalau saya itu salah fakta korang boleh komen fakta betul kat bawah dan kalau ada benda yang korang nak tambah korang boleh tambah kat bawah. Okay, so untuk rivalry hari Jumaat ini pukul 9 malam saya akan ada juga dekat situ Kimi Skoweto punya channel sampai pukul, pukul, berapa masih lagi tak tahu tapi kita start memang pukul 9 malam lah okay, dekat channel Kimi Skoweto. Dan hari Ahad ni akan ada live. Macam biasa pukul 10 malam. Dan mungkin hari Rabu depan pun akan ada live juga. Dan um, chapter 1075 reaction mungkin akan keluar hari Ahad. Hari Ahad pukul 3 petang. Okay. So saya harap korang dapat support saya macam biasa lah. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Tak tekan butang like tak apa. Asalkan korang tekan butang subscribe tu. So kita jumpa lagi dalam the next video. Assalamualaikum. Bye bye.